Baik, insya-Allah kita mula dengan Ummul Quran, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oh ya. Dengar, dengar. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman, amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tama kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kesempatan pada malam ini untuk sama-sama kita berkumpul. Harapnya suara background tidak kuat daripada suara ni. Boleh dengar ke background kuat sangat? Suara background kuat tak? Kuat Kuat sangat Kurang sikit walaupun pakai ni. Baik. Okey tak sekarang? Sekarang okey tak? Mungkin buayan tu kuat. Okey tak sekarang? Sekarang okey? Boleh InsyaAllah. Kita suasana hari raya lagi. Hari raya di Kuala Pilah. Boleh? Boleh insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah kita mulakan dengan kita mentajdidkan iman kita. Kita memperbaharui iman kita, kita islah iman kita. Di mana iman itu adalah merupakan asas. Saya akan sebut pada malam ini insya-Allah sambungan daripada semalam berkenaan dengan Ansar dan solusi di akhir zaman. Pertubuhan Ansar, atau kita sebut sebagai hidup secara berkumpulan dan penyelesaian. InsyaAllah kita mula dengan kita membaca syahadah bersama-sama. InsyaAllah bila saya baca, insyaAllah ikut pelan-pelan. Kita doa minta kepada Allah agar Allah memberikan kepada kita kekuatan untuk sama-sama memperbaiki iman kita, taat kita, amal kita. Kerana dalam kehidupan kita ini, dalam 24 jam kehidupan kita ini, minit-minit, saat-saat yang kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah yang dikira sebagai ibadah. Walaupun kadang-kadang bukan sembahyang, bukan baca Quran, tetapi kita masak, kita makan, kita bergaul, kita bersama-sama dengan kawan-kawan, sahabat-sahabat kita dalam rangka untuk beriman, untuk beramal, maka itu pun dikira sebagai amal, amal soleh. Maka kita nak mentajdidkan, kita nak memperbaharui supaya setiap saat dalam hidup kita ini adalah amal. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Setiap saat kita mestilah dalam keadaan kita berubudiah pada Allah. Kenapa? Kerana itulah bekalan. Itulah bekalan. Yang kita beramal soleh, itulah bekalan. Yang kita bermaksiat, itulah bebanan. Itulah bebanan. Yang kita buat maksiat, yang kita mungkar, itu bebanan. Dia akan memberatkan kita. Malahan dosa yang kita tak bertaubat padanya, dosa yang kita tak minta ampun pada Allah, maka dosa itulah yang akan menjadi jalan Al-Masih Dajjal datang dan menyesatkan kita. Kita sayang dosa kita, walaupun dosa kita itu kecil, tapi kita tak nak buang. Kita sayang, tak mau bertaubat pada Allah, maka dosa itu akan menjadi bebanan kepada kita. Kerana masa tu Dajjal datang, Dajjal akan membawa jaringan-jaringan dia tadi itu, dosa tadi itu, sebagai jalan untuk dia ikat kita. Sebab itulah sebelum Dajjal datang, macam mana yang saya sebut semalam,
dalam siri yang pertama, kan, kita mestilah meningkatkan iman kita, meningkatkan akidah kita, meningkatkan ibadah dan amalan kita. Kerana kalau tidak, kan, iman tidak berguna, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yanfa imaniha. Tidak akan berguna, tidak akan bermanfaat iman kamu yang tidak ditingkatkan, ibadah, amalan yang tidak ditingkatkan. Jadi ibadah nak tingkatkan macam mana? Kan? Ibadah nak tingkatkan bukan hanya kita solat, puasa, baca Quran, itu ibadah, tetapi seluruh kehidupan kita itu ibadah. Kan? Udkhulu fi silmi kafah. Kan? Udkhulu fi silmi kafah. Masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh, barulah kita membina kekuatan. Jadi ini kita bersyahadah, kita tak mau jadi macam Bani Israel. Apa dia Bani Israel? Bani Israel ni dia ikut Nabi Musa AS, tapi dia tidak beramal dengan apa yang Musa bawa. Dia ikut, dia dengar, dia nak selamatkan diri dia, dia takut daripada Fir'aun, lari. Kerana dia nak selamatkan diri dia, takut Fir'aun siksa dia, takut Fir'aun rampas harta dia, nyawanya dan sebagainya, lari ikut Musa. Tapi bila Musa suruh buat, mereka buat sekejap, dia tinggalkan yang banyak. Banyak tinggal daripada buat. Sebab itulah, walaupun Nabi Musa AS mempunyai mukjizat yang cukup hebat sampai Fir'aun tenggelam, tapi bila sampai waktu, kan, Nabi Musa AS naik ke gunung Tursina untuk berjumpa dengan Allah, bercakap dengan Allah, lebih kurang 40 hari, 40 malam tadi, tiba-tiba turun-turun semua dah pakat-pakat sembah, sembah lembu, sembah, mensyirikkan Allah. Kenapa? Ulama menghuraikan kerana mereka tidak mengamalkan. Jadi tahu, bukan tak tahu, tapi tak amal. Jadi sebab itulah tuan-tuan dan puan, bila kita kata meningkatkan ibadah, maka kita nak melihat setiap saat itu ibadah, setiap saat itu ubudiyah lillahi wahdah. Barulah kita ada persiapan nak berhadapan dengan kemuncak fitnah. Saya akan sebut sekali lagi. Jadi tuan-tuan rahmat Allah Ta'ala, bila kita mentajdidkan, memperbaharui syahadah kita, maka nombor satu, kita kena minta pada Allah. Bila kita mengucap syahadah yang pertama tu, kita minta ke Allah, ya Allah, baikilah iman aku, baikilah amal taat aku. Minta ke Allah. Jadi bila kita mengucap dua kalimah syahadah, kita nak memperbaiki iman dan taat kita. Kemudian bila kita mengucap dua kalimah syahadah yang kedua, kita nak minta, ya Allah, kuatkan diri aku supaya aku boleh hidup dengan perjuangan Islam, perjuangan iman, supaya aku boleh hidup bersama-sama dengan kekuatan dan kewibawaan, sehingga tidak ada musuh yang boleh kalahkan aku. Minta macam itulah. Nombor dua, minta kekuatan, jadi hulu balang Islam, bukan hulu balang yang lain. Bukan hulu balang diri kita sendiri, hulu balang rumah kita, nak jadi hulu balang bangsa kita semata-mata macam itu. Tapi nak menjadi hulu balang Islam, minta kekuatan, kerana kita akan berdepan dengan masalah, berhadapan dengan fitnah yang memerlukan kekuatan. Berkata Abu Alam Maududi rahimahullah, Islam sebenarnya melahirkan mukmin yang kuat. Kerana mukmin yang kuatlah yang akan berjaya berjuang. Kalau kita tidak memperkuatkan diri kita, minta pada Allah, Allah tak bagilah. Kita sombong, kita ingat kita dah kuat dah, tak minta. Yang ketiga, bila kita syahadah dalam hati, kita minta pada Allah, ya Allah, berikanlah aku kekuatan tadi itu untuk supaya semua itu menjadi amalan yang kau terima. Minta Allah terima amalan kita. Yang ketiga, kita minta, ya Allah, aku semayang banyak korab, tidak khusyuk. Aku sedekah kurang ikhlas, aku puasa banyak maksiat.